Hai semua, kembali kita dengan makeover bilik Sofia 4x4. Hari tu Cik T ada shut ceiling and Cik T juga ada pasang wainscoting shape lap ni. And lepas tu kita ada juga DIY untuk bahagian bidai ni. Lepas tu next ni kita nak pasang kita punya vinyl floor. Vinyl ni Cik T beli dekat Eco Shop. Warna kod dia tak ingat dah warna apa, tapi dia macam warna dia tak terlalu muji, tak terlalu dark lah. Dia warna macam coklat-coklat macam tu lah. Okay, dekat sini Cik T beli dalam 4 kotak macam tu, tapi ada lebih tau. Okay, disebabkan dekat luar ni dah penuh barang-barang dia, Cik T dah alih terus. Katil-katil kita semua perabot dekat atas vinyl and kita akan proceed pasang dekat belah sini pula. Ni nak pasang dia sekejap je korang sebenarnya. Nak alih-alih barang tu yang malas. Okay, nak start dia, nak mop dia tu yang malas sebenarnya. Tapi pasang vinyl ni sangat senang je and korang kena prep elok-elok lah. Make sure tak ada habuk dekat atas lantai tu supaya dia melekat elok. Dah siap dia akan jadi macam ni. Nampak? Cantik kan? Ni dah siap dah. Cik T bolehlah letak barang-barang semua. Jangan lupa untuk like video ni and comment sikit, okay?